Pada pandangan saya lah ya, tak semestinya semuanya datang daripada langit tanpa usaha ya. Jadi usaha-usaha ini selalunya datang daripada leadership ataupun daripada siapa-siapalah yang menerajui satu-satu organisasi untuk memperjuangkan keperluan-keperluan organisasi yang diketuai olehnya. Tapi ialah selalunya kadangkala isu-isu yang in the background ini ya, yang tidak dapat dilihat, kadang-kadang tidak dapat di appreciate ataupun diterima oleh kaki tangan.